Ramadan tiba lagi. Yeay! Nak puasa dah. I can't believe it. Walaupun berpuasa, janganlah melepak sahaja. I have a better idea. Wow! Macam itulah baru betul. Isikan masa dengan baik. Zu, kepik lidah ni dekat sini. Zu. Satu. Ha! Dan sentiasa aktif. Alhamdulillah. Selamat menyambut Ramadan. Semangat lebaran kita di Astro Ceria dan Astro Go.